Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat pisang custard butterscotch. Boleh makan untuk buka puasa. Nak buat open house raya pun boleh juga. Okay, first korang ambil 1 tin susu cair. Tambahkan 1 tin air, 1 suda kecil esen vanila dengan setengah cawan tepung custard. Jangan hidupkan api. Kacau dulu sampai tepung tu larut. Baru hidupkan api. And then continue kacau dalam 3 ke 4 minit macam tu. Sampai dia pekat macam ni. Pasal boleh tuanglah bekas. By the way, custard ni yang ni tawar. Tak ada rasa apa, kosong je. Sebab kita nak rasa tu datang daripada pisang. Okay, next kita ambil 1 sudu butter, setengah cawan brown sugar. Korang guna api yang perlahan, kacau sampai dia turn brown macam ni. And then baru kita masukkan setengah cawan whipping cream. Okay, kacau lagi. And then masukkan 1/3 sudu kecil garam. And then padamkan api. Dapatlah kita punya sos yang cantik, penuh dengan flavor ni. And then masukkan kita punya pisang, letakkan ke atas, susun elok-elok. Korang hidupkan balik api. Sebab kita nak masak pisang tu sekejap je, bagi dia lembut. Siaplah kita punya pisang yang dah caramelized ni. Telan air liu kejap. Okey, lepas tu kita tuang ke atas custard yang kita dah letak kat tepi tadi tu. And then korang ambil sudu, ratakan bagi cantik. And then kita sejukkan dalam peti sejuk. Boleh buat dalam 3-4 jam. Tak kisahlah, depend korang nak sejuk setakat mana. Lepas tu boleh sedia untuk dihidang. Dessert ni sangatlah senang nak buat. Boleh buat banyak-banyak untuk open house nanti pun boleh juga. Dia ada rasa creamy daripada custard. Dia tak keras pun tekstur dia. Lembut, creamy. Tapi balance dengan rasa butterscotch tu. Rasa custard very creamy campur dengan manis pisang yang also salted caramel tu, dia perfect combination. Korang kena makan sejuk-sejuk buat dessert lepas berbuka. Okay, selamat mencuba.